Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay guys, hari ini saya akan buat satu vlog yang di mana saya akan bertemu dengan seorang trader yang boleh dikatakan ataupun dikirakan sebagai apa berjaya jugalah . Okay, dan beliau adalah kawan saya dan saya akan pergi ke tempat beliau dan kita akan saksikan apakah kejayaan yang beliau dah kecapi sepanjang menjadi seorang trader. Jadi saya sekarang on the way ke tempat beliau, okay? Jadi kita nantikan apakah yang akan saya tunjukkan kepada anda semua. Okay guys, kita telah pun sampai ke tempat yang saya maksudkan tadi. Okay, ini adalah rumah, sebuah rumah daripada hasil daripada trade forex. Jadi jom kita jumpa dengan trader tersebut. Okay guys, ini adalah kejayaan seorang trader yang berjaya membina sebuah rumah di mana hasil daripada trader beliau, okay, dia daripada hasil trade beliau, dan ini adalah hasil yang beliau telah berjaya dapatkan walaupun masih belum siap, tapi ini adalah kejayaan yang telah beliau kecapi sepanjang menjadi seorang trader. Ini adalah trader yang saya maksudkan. Okay, ini adalah rumah beliau sendiri dan beliau telah membina rumah ini dengan duit daripada hasil trade dan beliau membuat sendiri rumah beliau. Jadi ini adalah trader yang boleh dikatakan seorang trader yang berjaya.